Ikut saya membersihkan yang berhormat rasa putih. Terima kasih, Tuan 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 Petua. Terima kasih atas pujian pada pakaian saya. Saya ingin mengucapkan tahniah kepada Yang Berhormat Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi di Jabatan Perdana Menteri atas usaha beliau untuk mempermudahkan mangsa dan saksi jenayah di mahkamah dengan membentangkan rang Undang-Undang Keterangan Saksi Kanak-Kanak Pindaan 2024 ini. Pindaan ini menunjukkan kerajaan madani adalah kerajaan penyayang yang mesra dengan kanak-kanak yang merupakan mangsa jenayah, khususnya jenayah seksual. Saya ingin membangkitkan kes jenayah seksual yang melibatkan guru besar, seorang guru besar dan empat orang kanak-kanak di sekolah rendah di Butterworth, Pulau Pinang. Pelaku ataupun perpetrator didakwa ke mahkamah atas kesalahan mencabuli, penghormatan atau molestation dan sodomi terhadap empat murid-murid di sekolahnya pada Januari tahun 2019. Di antara empat orang kanak-kanak ini, seorang budak yang merupakan mangsa sodomi tidak berminat untuk meneruskan dakwaan terhadap guru besar dan kesnya digugur. Kes dua orang budak yang merupakan mangsa molestation dipindah di Mahkamah Bukit Mertajam dan status kes mereka masih berada dalam keadaan yang tidak pasti. Hanya seorang mangsa kanak-kanak lelaki yang berumur 11 tahun menjadi saksi dalam pendakwaan di bawah Seksyen 14A, Sexual Offences Against Children Act, iaitu serangan seksual fizikal terhadap seorang kanak-kanak. Kes kanak-kanak berumur 11 tahun ini boleh diteruskan kerana ibunya tegas dan mempunyai bantuan daripada NGO dan timbalan pendakwa raya yang berdedikasi. Akhirnya, selepas perbicaraan di Mahkamah Session dan Mahkamah Tinggi, peguam pelaku berjaya menggunakan cara soal siasat yang handal dan ketat terhadap mangsa kanak-kanak ini sehingga meyakinkan hakim membuangkan kes dakwaan serangan seksual guru besar terhadap kanak-kanak ini. Dalam tempoh perbicaraan ini, ibu bapa mangsa kanak-kanak terpaksa pindah dia ke sekolah baru kerana tindakan undang-undang ini. Dua tahun kemudian, keluarga mangsa kanak-kanak ini terpaksa berpindah dari Pulau Pinang ke Baling, Kedah untuk mengeluarkan keluarga daripada keadaan dan suasana yang negatif kerana kes ini. Kes ini menunjukkan memang tidak mudah bagi seorang pesalah dalam kes serangan seksual terhadap kanak-kanak dijatuhkan hukuman oleh mahkamah kerana kanak-kanak dan peguam ataupun pesalah bukan berada pada tahap yang sama. Ataupun kita kata yang kanak-kanak dan juga pihak pelaku dan peguam belanya bukan pada level playing field yang sama. Kanak-kanak mempunyai penguasaan bahasa yang terhad. Mereka akan rasa takut bila berhadapan dengan hakim dan peguam bela pesalah yang menanya soalan secara bertubi-tubi kepada kanak-kanak di dalam mahkamah. Penyoalan dalam mahkamah ataupun courtroom style questioning adalah amat berbeza dengan cara kanak-kanak berkomunikasi. Dalam kes yang saya bangkitkan ini, mangsa kanak-kanak ini terpaksa berhadapan dengan guru besar sekolahnya yang kelihatan orang yang berkedudukan tinggi, garang dan powerful. Tuan-tuan dan puan, perbicaraan jenayah memang sangat menakutkan bagi kanak-kanak dan ibu bapa mereka. Dan perbicaraan mahkamah selalu mengambil masa yang panjang dan mangsa dan keluarganya terpaksa berhadapan dengan pengalaman pahit mereka diulang-ulangi oleh peguam dan saksi. Itulah sebab ramai mangsa dan keluarganya enggan membuat laporan polis dalam kes serangan seksual dan berlakunya under-reporting. Kebanyakan ibu bapa pilih menarik anak mereka dalam kes serangan seksual keluar dari proses mahkamah. Di bawah UN Convention on the Rights of the Child, kerajaan diminta memainkan tanggungjawab tambahan untuk memastikan kanak-kanak diperlindungi
daripada semua bentuk keganasan dan mempunyai dalam sistem keadilan yang mesra dengan kanak-kanak ataupun child-friendly justice system. Saya ingin memuji Yang Berhormat Menteri dan pegawai di Jabatan Peguam Negara membuat pindaan akta keterangan saksi kanak-kanak ini dengan kadar yang agak cepat selepas mendapati kelemahan dalam undang-undang asal tersebut. Memandangkan kes serangan seksual selalu dibicarakan dalam mahkamah rendah yang merangkumi mahkamah seksyen, adalah penting bagi Jabatan Kehakiman dan Jabatan Peguam Negara untuk menyediakan arahan amalan bagi hakim untuk menangani perbicaraan dan menjatuhkan kehakiman. Kanak-kanak sering dikatakan menjadi maklumat ataupun coaching oleh orang dewasa dan dengan itu kredibiliti mereka dipertikaikan. Tetapi kita mesti faham, apabila kanak-kanak dilatih untuk membuat kenyataan palsu, keterangan mereka selalunya tidak begitu meyakinkan dan sukar bagi mereka untuk mengekalkan cerita rekaan sepanjang masa. Jadi kita haruslah yakin, kanak-kanak memang dapat beri testimoni yang paling baik di mahkamah. Kita harus yakin bahawa kanak-kanak akan telus dan jujur bila mereka menceritakan pengalaman pahit yang dialami oleh mereka. Datuk Yang di-Pertua, saya memberi sokongan penuh kepada rang undang-undang keterangan saksi kanak-kanak pindaan 2024 ini. Sekian, terima kasih.